بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إِلَّا على الظالمين اشهد ان لا اله إِلَّا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd <coughs> muslimin dan muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian alhamdulillah ta'ala kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan keizinannya kita dapat sama-sama berhimpun pada malam ini alhamdulillah mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah baik seperti biasa terima kasih pada semua yang bersama pada malam ini teruskan share teruskan menonton, teruskan mendengar, teruskan tag kawan-kawan kita yang lain. Mudah-mudahan akan mendapat ganjaran pahala tambahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Terima kasih pada abang Hang Kashaf, Tohun, Kak Zaliha Adnan, Bazis, Bazid Aziz daripada Muar. Aci-aci Siti Kiut Jambu daripada Singapura Terima kasih banyak Kak Fatimah Abdul Rahman Kak Sabariah Abu Samad Muhammad Sazwan Daripada Labuan Raja Rahmah Raja Idris Singapura Waalaikumsalam Cik Yah AR Nama baru ni Kak Azal, terima kasih. Kak Rohana Rejab, Kak Maria Chan, Singapura. Uh, grup telegram tu saya tak boleh pin jugalah. Uh, ada masalah teknikal sikit. Yang Kak Azal masuk tu, siapa nak join boleh tekan link tu lah. Eh? Uh, link grup telegram kita, Kuliah Ustaz Rahim Nasir. <tuh> terima kasih Kak Jamalia Rahmat uh, yang dah sharing terima kasih banyak Kak Syah Mahmud Nor Shuliana uh, selamat malam Razali Jusuh uh, Umi Kalsum uh, Tuan Haji Razali Arsyad daripada Gombak Kak Jamalia Jaafar Boy Kak Ha, dia macam nama boy. Rosnah Ahmad. Makasih kasih. Rahim Ibrahim. Waalaikumsalam. Kak Jamalia Ja'far Nani Lia Kamaliah Ibrahim. Nur Arzimah Muhammad Arifin. Abang Zainal Osman Singapura. Neni Ros. Uh, Kak Jamalia Sanusi. Boy Martina Rizwan Saya dari Kucing Sudah share Ustaz Terima kasih Martina daripada Kucing Eza Hamdur Rahim Yang masuk semalam Hari ini masuk balik <coughs> Terima kasih banyak Ok Sambil-sambil komen tu Saya akan uh, Kak Rahim Nasir tak ada link Ustaz Ada-ada Saya masukkan Dekat Ustaz Rahim Nasir punya page ada Rahim Nasir punya Facebook personal pun ada Uh, Abang Yusof jangan macam-macam pula. Saya dah hantar link tu. Kan? Uh, ada, ada. Tapi apa pun, terima kasih Abang Yusof. Uh, <coughs> uh, Iza Ibrahim, Nenny Rose. Terima kasih banyak. Okey. Sambil-sambil komen tu, saya nak baca satu hadis. Hadis ni... Uh, <coughs> Dia ada dua pandangan. Uh, satu, mengatakan hadis ni hadis... ...Hasan. Hadis Hasan makna hadis yang baik lah. Kan? <tuh> hadis yang baik. Maknanya boleh diguna pakai lah. <tuh> yang kedua, uh, ada pandangan yang menyebut hadis ni hadis do'if. Uh, yang sanat dia lemah sikit. Kan? Sanat dia lemah sikit. Uh, cuma hadis do'if ni statusnya tetap Hadis. Cuma dia tak boleh diguna untuk kita buat hujah dengan orang dan macam-macam lah. Ha, sekadar orang kata untuk beramal sendiri, insya Allah itu tidak ada masalah. Okey. Jadi ada dua status hadis ni. Satu Hasan, satu Da'if. Apapun, hadisnya pendek saja tapi mungkin huraian dia panjang sikit lah. Ha, tapi bergantung pada penceramah lah ha, kan kalau rasa 10 minit habis 10 minit kita habis kalau rasa setengah jam kan tengok keadaan ha, ha, dia tak tentu tak boleh janji apa-apa kan benda ni Allah tu kita on saja ok hadis ni walaupun ada pandangan kata daif uh, ada yang kata hasan so kita pegang hadis ni hadis hasan lah ya yeah? Uh, makna mudah gitulah. baik hadis ni memang power Memang power hadis ni. Kita dengar memang naik semangat. Oh lepas ni jangan buat pasal. Kan? Memang jadi punya. InsyaAllah. Haa. Baik saya bacakan dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadassana Mu'ammalun Hadassana Abdul Rahman bin Budail bin Maisarah Al-Uqayli Qala Hadassani Abi an Anas bin Malik qol qala an sallallahu alaihi wasallam inna lillahi azza wa jalla ahlina minan nas wa inna ahlal qur'an ahlullah wa khassatuh yang bermaksud telah menceritakan pada kami Muammal telah menceritakan kepada kami Abdul Rahman bin Budail Ben Maisarah Al-Uqaili ia berkata telah menceritakan kepadaku bapakku daripada Anas bin Malik. Ha Anas bin Malik ni nama yang sangat popular. Ha kan salah seorang uh, yang dihadiahkan kepada Nabi bila Nabi hijrah ke Madinah ibu Anas bin Malik telah menghadiahkan anaknya yang bernama Anas bin Malik kepada Nabi yang ketika itu umurnya lebih kurang 9-10 tahun umur Anas tu dan dihadiah pada Nabi untuk jadi maula atau pembantu kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. So hadis ni dicerita di daripada Anas bin Malik ia berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Azza wa Jalla memiliki keluarga dari kalangan manusia. Ha, dengar dan fahamkan baik-baik. Bok-bok -baik. tenang dulu jangan kelang kabut nah. No? Ha, ni kan kata ustaz bawa hadis mana pula mengarut malam ni Allah ada family pula dak. Nanti saat dulu. Nah, ha, ini satu tamsil. Satu permisalan. Ha, memanglah Allah tu dia tak kul huwallahu ahad kan Allah tu esa tunggal tidak beranak tak ada keluarga semua cuma dalam hadis ni nabi sebut sesungguhnya Allah azza wajalla memiliki keluarga di kalangan manusia ha so siapakah keluarga itu siapakah manusia itu adakah di kalangan kita ni sudah menjadi keluarga Allah itu gambaran dia ya yeah. Dan Nabi kata sesungguhnya orang yang menguasai Al-Quran adalah keluarga Allah dan manusia keistimewaannya. Ah, ha, tu dia tajuk kita malam ni. Kan? Ha, tajuk kita malam ni memang power. <gif> memang power punya. Nah, ha, jadi sebab itu sahabat, -sahabat sekalian, Bahasa mudah dia gini. Orang yang berdampingan dengan Al-Quran, itulah family Allah. Itu bahasa, saya guna bahasa tu. Dia sebenarnya tadi, saya nak letak tajuk tau. Ha, uh, tajuk saya nak letak sebenarnya, keluarga Allah. Tapi saya takut nanti orang salah faham. Kan? Ha, uh, saya takut nanti orang baca, ustaz ni apa tajuk pelik, -pelik ni. Kan? Jadi saya mikir-mikir timbang-timbang tunggang terbalik tadi, saya letaklah apa? Uh, jom jadikan Quran tu best friend kita selamanya. Ha, macam itulah ayat saya buat. So maknanya siapa yang akan jadi keluarga Allah maksud keluarga ni orang dekat lah dekat dengan Allah itu maksudnya kan iaitu orang yang menguasai Al-Quran orang yang hidupnya dengan Quran Orang yang menjadikan Al-Quran itu sebagai best friend forever. Ha, dia panggil BFF. Best friend forever. Ha, dia jangan whatever. Ha, whatever janganlah. Kan? Ha, best friend forever. Jadi, pastikan mulai saat ini, kita dengan Quran jangan renggang. Saya dah ulang banyak kali dah. Berpuluh -be tahun dah saya ceramah kan. Benda ni yang saya suka sebut. Jangan renggangkan diri kita dengan Quran. Bersahabatlah dengan Quran. Bacalah Al-Quran. Belajarlah membaca Al-Quran. Ha, saya tengok dalam grup tele kita tu. Tiap-tiap pagi. Siapa namanya? Camelia ke apa namanya? Kan ada kita punya ahli grup telegram tu tiap-tiap pagi dia akan hantar link uh, uh meng, apa, belajar Quran uh, secara live di Facebook uh, yang selalu uh, wise corny tu lah kan uh, jadi itu terbaik sebenarnya kan jadi untuk itu tugas kita adalah uh, mendekatkan diri dengan Al-Quran atau bahasa yang saya guna tadi bersahabat baik dengan Quran. Jadikan Quran itu kita punya best friend kita selamanya insya-Allah. Uh, terima kasih Johnny Max ada di rumah hari ini. Uh, Kak Rohayu, terima kasih uh, Kak Ehsa Abdul Rahim. Alhamdulillah ustaz ingat saya. Ingat selagi belum hilang ingatan ni insyaallah ingatlah okay, no ah kan doa yang baik-baik Manida Jumri terima kasih uh, Muhammad Rosli Ahmad Tepin nah uh, from Teping with love Perak jelas uh, Sanat tu apa? Subahah tu apa Ustaz? Sanat Sanat tu spelling dia S-A-N-A-D Bukan S-A-N-A-T. -A -A -D. D. S-A-N-A-D. D. Sanat. Sanat tu makna rangkaian rawi hadis. Tu nama dia sanat. Ha, an siapa yang kita baca tadi kan? An siapa, an siapa. An tu makna daripada siapa. Daripada si A kepada si B, B kepada C, si, daripada D. Sampailah Anas bin Malik tadi. Ha, lepas tu sampai kepada Nabi. Iaitu dipanggil rangkaian sanat. Dalam ilmu hadis. Kan? Lepas tu uh, bila kita baca qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi pun sebut hadis tu. Itu nama dia matan hadis. Matan dia punya isi kandungan hadis. Ha, itu kita kena belajar sikit-sikitlah. Ha subahah tu apa? Subahah ni apa? Subahat Kalau subahat Subahahlah Subahah tu subahat lah <laughs> Aku pun dah pening Kan Subahah syubah. ha, Subahah ni kalau Saya tak tahu lah apa maksud Kak Zah Subahah tu ha, Adakah betul spelling dia Sebutan dia saya tak tahu Kalau subahah Yang biasa kita dengar Subahah Melayu kata subahat ha, Itu ada Syubha ni benda yang meragukan. Ha, itu yang yang meragukan tu dipanggil syubha. Ha, harap terjawablah insya-Allah. <laughs> Kak Nanti Fahmat Singapura terima kasih Noeli uh, boy undur diri ada tamu sila-sila. Ha, sila. uh, layan tamu tu dulu. Sam Ice Sam. Waalaikumsalam. Lain baca nama ni. Tini Rahayu uh, terima kasih. Uh, Saliza Liza Kak Maria Chan tajuk memang power tajuk kena power kan ha, nak bagi orang dengar sikit Kak Jamalia Rahmat Ahlullah ha, yang jadi geng Allah lah keluarga Allah Rosnah Ahmad terima kasih uh, Ella Carmilla ha, Ella Carmilla terima kasih Kak Zah Siti Rabi Alhamdulillah terima kasih Kak Fatimah Durrahman Kak Yati Kak Akma terima kasih Kak Akma Daripada seksian 19, Sya'alam. Uh, Erni Hidayah. Halil Daud. Abang Razak Johol. Ijat Zaidi. Assalamualaikum uh, Ustaz. Nak tanya okey tak kalau nak letak nama anak Muhammad Al-Yusron. Okey juga. Uh, Muhammad tu nama Nabi lah. Uh, Muhammad Al-Yusron. Yusron tu. Tapi kalau cantik sikit lah. Kalau, kalau kefahaman Ustaz. Tak ada al. Muhammad Yusron. Ha, macam tu. Yusron ni makna mudah kan? Inna ma'al usri yusra. Ha. Muhammad Yusron. Sedap bunyi dia pun sedap. Muhammad Yusron. Muhammad Al Yusron. Dia macam dari segi bahasa Arab tu saya rasa macam tak apa kena ada al kat Yusron tu. Ha, tapi terbulang lah. Ini bukannya wajib ikut apa yang ustaz cakap kan ha, itu sekadar bila orang tanya kita tolong jawab lah <laughs> kan mana yang kita boleh jawab kita jawab insya Allah. <clears throat> apa pun tahniah lah ha, dapat anak tu ha, lelaki eh? kalau baca Quran biasa merangkak-rangkak tak faham tak ada feeling tapi baca terjemahan baru sampai perasan boleh ke kan ustaz boleh dia yang tak bolehnya tak baca langsung ha, kan sebab itu kita dengan Quran ni belajar. Tak kira kita baca merangkak ke, baca salah ke, baca tergagap ke, baca tak betul ke. Bila ada kesungguhan nak baca, tetap ada pahala dekat situ. Sampaikan Rasulullah sebut, siapa yang baca Quran, apa, ya tak, apa, macam mana bunyi dia? Kak, kak, ha, macam itulah lebih kurang bunyi itu, dah hadis tu. Nabi kata, siapa yang baca Quran secara, kakak-kakak ni macam mengangkat-angkat lah ha, dia tak fasih kan asyik tersilap panjang pendek pendek dia panjang gitu gini dengung tak dengung <tuh> dia baca tu tak expert Nabi kata dapat dua pahala dua pahala orang baca expert dapat satu pahala kita baca lancar dapat satu pahala pahala baca Quran orang yang baca merangkak dapat dua pahala lagi banyak tau ha, ha. tapi jangan buat-buat merangkak pula baca elok-elok kan Ah ha, ini orang baru, baru belajar macam tu. Mungkin yang baru meluk Islam atau baru yang orang Islam yang dah lama tak baca Quran baru tercelik nak baca Quran. Dua pahala, satu pahala baca, satu pahala dia bersungguh. Dia mengangkat tu. Ha, Allah nilai dekat situ. Jadi kesimpulan dia baca Quran. Ya. Ha, sikit banyak itu bukan hal. Saya percayalah tuan-tuan. Ibu-ibu, kita tengok dia viralkan dalam seminggu ni. Bukan seminggu lah Dalam beberapa hari lepas ni, bila meninggal sahaja Syekh Ali Jabir. Ulama' daripada Indonesia yang lahir di Madinah kan. Ulama' hebat. Uh, cuba saya tengok kat TikTok banyaklah. Tempat lain saya tak perasan. Tapi dekat TikTok saya tengok banyak sangat kuliah-kuliah beliau yang di-upload masuk selepas kewafatan dia selepas dia meninggal baru ni hari Khamis minggu lepas uh, dan apa tu uh, video dia tentang bercakap tentang Quran memuliakan orang yang baca Quran orang yang hafal Quran sampai ada video viral yang dia salam cium tangan budak yang hafal Quran dan dicium kaki budak yang hafal Quran kan maksud dia bukan cium tu atas dasar apa atas dasar dia menghormati memuliakan dia panggil hamalatul quran orang yang membawa al-quran ini orang yang dimuliakan Allah sampai disebut saya ingat hadis tu disebut oleh almarhum sebab benda tu berulang saya jumpa dalam TikTok kan dia kata sayyidatina aisyah pernah menyebut uh, tingkatan syurga diukur dengan banyaknya jumlah ayat Quran Maknanya berapa lapis syurga tu Sebanyak lapisnya ayat Quran Banyak mana Ayat Quran ada 6,666 ayat Kalau menurut pandangan Salah seorang isteri Nabi Bernama Siti Aisyah radhiyallahu anha umul mu'minin Itulah banyaknya tingkatan Quran Eh tingkatan syurga Based on Banyak mana ayat Quran yang ada So ayat Quran ada 6,000 lebih So tingkatan syurga ada 6,000 lebih itu pandangan Aisyah dan disebutkan oleh almarhum tidak ada orang yang paling tinggi darjatnya dalam syurga kecuali orang yang menghafal Quran yang selalu membaca Quran yang hidupnya dengan Quran ha, itu pesanan beliau yang kita kena pegang insyaAllah sebab apa yang beliau pesan itulah juga yang uh, dipesankan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam boleh dapat tu Ah, ha, relax aja. Buat-buat tenang. Terima kasih UTS lambat masuk ada kelas. Eh, lambat masuk kelas. Saliza Liza, Waalaikumsalam Tahun first BFF Al-Quran Ustaz. Adalah first BFF Al-Quran. Ustaz. Adalah BFF kami juga. And semua geng audio kuliah BFF kita orang. Semoga mendapat saham di akhirat. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jenuh aku nak memaham gaya tu. Kan? Aa, maknanya kita semua ni mudah-mudahan lah. InsyaAllah. Kan? Aa, menjalinkan satu rahim daripada online kepada offline. Sampailah kita mati. Sampailah ke syurga. InsyaAllah. Amin. Ha, ya Rabbal Alamin. Ha, betul lah tu Ustaz. Yang kita rasa haram tak haram. Ha, tu syubahah namanya. Ha, betul lah hijaan tu. S-U-B-H-A-H. -h. Terima kasih Kak Sa'diah Ambon. Uh, Siti Norizam Yusof. I Ijad. Terima kasih Ustaz. Sama Alhamdulillah. Uh, salam Yorain. Jom ajak followers kita amal bacaan Yasin setiap hari ikhtiarkan wabak penyakit terutama COVID jom kempen amal insyaAllah kita lancarkan pada malam ini bacaan Yasin secara masing-masing lah tak kira lah pagi ke petang ke lepas maghrib ke cuma yang dengan saya kita buat live tu lepas maghrib hari komis malam Jumaat kita baca Yasin tiap-tiap hari sampailah wabak COVID ni lemah dan hilang lenyap di atas muka bumi dan ha, terima kasih admin kita saudara Azam yang mencadangkan uh, amalan ini insya-Allah kan. Ha, sebab hari ini pun dah diumumkan Kedah pada muka kan. Ha, Kedah per, uh, Terengganu Negeri Sembilan uh, Perlis dan juga mana satu lagi tadi? Sabah kot kan yang tinggal serawak aja yang tidak PKP lain semua habis royok ha sedekallahul azim jawabnya <laughs> kan ha kak yati pun belum lancar ustaz mengaji tak apa sebab so, ustaz pun bukannya lancar semua kan ha, maknanya masing-masing dalam proses pembelajaran ha maknanya ialah kalau kita imbau balik zaman dulu kan zaman kita kecil-kecil zaman saya lah ni saya cerita saya kan masa arwah kakak saya yang meninggal tahun lepas ke dua tahun lepas uh, yang guru Quran kami 13 beradik dia lah guru Quran kami uh, kakak nombor dua tu jadi ingat lagi masa kecil-kecil nak pergi mengaji ya Allah Tuhan punya lihat... kita ni kan saya lah liat sungguh bila nak mengaji je sakit perut kan senak perut kemudian sakit kaki lah sakit pecah mulut lah bibir lah macam-macam malas nak mengaji kan bila besar macam ni baru fikir ya Allah jahatnya aku dulu bodohnya aku dulu tak nak mengaji lelak kan rasa menyesal pula tapi nak buat macam mana uh, kan jadi tak apa yang penting buat masa hari ni kita ada sedikit kesedaran dengan Quran itu dah kira terbaik ya yeah? uh, tak apalah tak lancar ke apa pahala tetap dapat kan macam almarhum Syekh Ali Jabir sebut kita baca faham ke kita baca tak faham ke kita baca betul ke salah ke kita amal ke tak amal tetap ada pahala ha, kan itu hebatnya Quran sebenarnya dan kita dah pernah sembang saya rasa dalam kuliah mungkin sebelum ni lah kan ha, saya kata <tuh> antara mukjizat Quran bila kita baca tak pernah rasa jemu dan bosan tak pernah rasa jemu, tak pernah rasa bosan ialah membaca Al-Quran. Baca sok khabar, cepat jemu Kan? <laughs> Tambah baca cerita politik kan. Ha, siap nak jadi Perdana Menteri je. Penat tu. Oh. Kan rasa bosan dah, fed up. Ha, tapi bila baca Quran steady, tak ada tak ada boring. Kita semayam jemaah, tok imam baca Fatihah. Tahu dah habis terbetul ihram mesti Fatihah dulu. Tak pernah tukar surah dulu ke tak? Fatihah. Tak ada bosan. Kan belum ada jemaah berani tegur lagi imam. Nanti isyak kan angkat takbiratul ihram imam baca qul Allah dulu boleh. Kami dah bosan dah asyik Fatihah aje. Rasa nak muntah darah pula rasa. Kalau ada kita lempang beramai-ramai orang macam ni tak? Memang tak ada punya. Tak rasa jemu. Itu mukjizat Quran. Ha, jadi sebab itu sahabat, -sahabat sekalian kita alert ha, kena ambil alert benda tu ha, terima kasih Abu Maizuddin ya orang kuat kita daripada Ipoh ni ha, kita punya plan hujung Februari tu macam manalah rupanya agaknya kan 20 apa eh 27 28 kot rasanya kan ha, ada plan daripada sahabat kita nak bawa saya ke Ipoh tu ha, tua Ipoh 2 hari kot Jumaat Sabtu Ahad ke macam tu lah Sabtu Ahad macam tu Harap-harap tak bersambung-sambung lah PKP eh. kalau bersambung pakai ruyuk begitu je lah perancangan kita tak lah. ha, apa nak dibuat kan insyaAllah Tuan Haji Ismail Din terima kasih banyak Sungai Petani Erni Hidayah uh, terima kasih yang share terima kasih banyak uh, Nani <tuh> Uh, ustaz apa maksud Al-Quran mengutuk orang yang membaca... ...saya dengar ada ustaz cakap macam tu... ...adakah kerana bacaan tak betul? Okey, Al-Quran mengutuk orang yang membacanya... ...pertama, uh, dia baca tapi dia tidak ada kesungguhan... ...untuk memperbaiki. Dia tak ada improvement. Haa, uh, kan? Alah, lah, hantam sajalah. ha, macam itulah maksudnya kan? Dia baca pun, hantam sajalah. Panjang ke pendek, janjak ku baca dia tak ada kesungguhan nak perbetulkan nak nak apa mendalami ilmu Quran nak baiki. Ha, di situ ulama kata Quran akan kutuk dia balik. Makna ibarat macam rugilah. Ah ha, tindakan itu merugikan diri dia sendiri. Dan yang kedua kata ulama dia baca, dia faham tapi tidak mengamalkan. Ha, itu lagi beratlah sebenarnya kan kita baca kita faham hukum hakam begini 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 dalam Quran tapi kita tak mempraktikkan atau bersungguh mengamalkannya maka di situ juga akan datang laknat Quran kepada kita Quran melaknat kita balik wal iazubillah jadi sebab itu pastikan kita tidak dikutuk semula oleh Al-Quran. Pastikan Quran menjadi pendinding kita daripada bakaran api neraka insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Ha, lebih kurang macam itulah jawapannya nah. Hazlina Abdullah terima kasih. Uh, kita tak kenal tapi berkhuah di alam maya moga ditemu dalam syurga Firdaus amin acik, -acik. Uh, Kak Jamali Rahmat huyuk <laughs> uh, perak kedah perlis uh, perak bersama Kak Sami Abu Ghani insya-Allah kita sama-sama amalkan Yasin tiap-tiap hari. Macam di Brunei kan. Brunei buat tiap-tiap hari. Tu yang Covid tak berani nak masuk. Ha, sejak awal Covid dulu Brunei dah start Every day arahan daripada Sultan Brunei kepada rakyat tiap-tiap hari ucap Yasin. Okey je. Okey Covid kat sana tak banyak pun kan. Ha, terlalu sikit. Imam Sya'alam pun dah positif. Ha, itulah. Syekh, Syekh apa nama? Uh, <laughs> lupa lah pula kan azan sedap suara sedap semua tu lah <coughs> jadi dia pun covid positif dah seminggu dah sebenarnya uh, jadi insyaAllah mudah-mudahan sembuh lah Rohaya terima kasih uh, Sarawak tak PKP ha, -ha betul Ezah Sarawak kan kucing eh ha, uh, betul lah uh, jadi Insyaallahlah lah... Mudah-mudahan bertahan lah... Ya... Tidak PKP tu... Uh, kalau kita lama tak baca Quran... Kita akan merangkak balik... Bacanya... Betul? Dia macam... Quran tu mengajuk... Kan? Betul? Kita pernah rasa... Kadang seminggu tak baca kan? Kadang dua minggu... Lama tak baca... Bila start balik... Ya Allah macam tak tadi kau... Allah hukum kita kan... Pasal lama tak baca... Ha, jadi pastikan jangan jadi macam budak terdekal lah. Kan? Maksud dia biar kita kalau boleh usaha setiap hari kita baca Tak banyak sikit pun tak apa. Tak sikit banyak. Ha, dia salah satu je. Insya Allah. Uh, syukurlah Ustaz masih kita sempat sedar sebelum mata tutup. Uh, itulah tu. Kan? Ha, uh, risau je takut tak ada kesedaran. Habibah Alhamdulillah terima kasih walaupun lewat sikit. Fendi Kade. Assalamualaikum Ustaz. Apa fadilat bacaan Quran dalam solat Qiyamul Lail? Dari Konburi Thailand. Oh, sahabat kita dari Thailand ada malam ni. Apa fadilat bacaan Quran dalam solat Qiyamul Lail? dia <coughs> Quran ni kita baca biasa pun ada pahala. Kita baca ada wuduk lagi ada pahala kita baca dalam solat fardu ke solat sunat ke qiamul lail pun tetap lebih lagi pahalanya. Wa imam lagi hebat baca Quran tak ada wuduk pun dapat pahala. Baca Quran tak tengok Quran pun dapat pahala. Tetapi ulama ajar kita biarlah tengok Quran. Nanti timbul soalan pula ustaz yang kita install atau download Quran dalam telefon apps tu macam mana boleh tak ada masalah. Uh, itu sebenarnya tujuan dia supaya bila-bila waktu emergency kita boleh baca kalau dalam kapten bang ke mana kan tak bawa Quran musafir ke apa boleh baca uh, ataupun kita ada wuduk boleh baca uh, pegang Quran tak perlu ada wuduk ya buat-buat tenang uh, eh pegang handphone maaf pegang handphone tak perlu ada wuduk <laughs> macam pegang tap ni kan uh, dia tak perlu ada wuduk kan? cuma paling afdal kata ulama' Baca kitab Quran yang mashaf tu. Ha, kan? Yang Quran buku sebuah mashaf tu. Ha, tapi tu kena duduk lah. Itu paling afdal. Dan kalau boleh Quran ni kena tengok. Walaupun kita dah baca Yasin, kita hafal Yasin kan. Kalau boleh tengok ayat Yasin tu. Sebab dapat pahala tambahan. Pahala tengok Quran. Ha, kan? Pahala melihat Quran. Sebab itu uh, semalam semalam pagi, eh, pagi tadi pagi tadi pagi uh, tadi saya dah mula start post dalam TikTok saya pagi tadi ada 3 4 benda yang kalau kita tengok saja dapat pahala nombor 1 saya post pagi tadi melihat Quran uh, tengok Quran walaupun kita hafal kan tengok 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 ayat tu tengok surah tu tengok tulisan tu dapat pahala. Tambahan baca dapat dah, hafal dapat dah pahala. Tengok pun dapat pahala. Ya. Ha, jadi soalan sahabat kita tadi, Effendi itu daripada Konburi, Thailand. Maknanya apa kelebihan baca Quran dalam semayam malam? Sama lah. Kelebihan dapat pahala yang besar. Kelebihan dia pula menenangkan jiwa kita bila bangun malam kan. Sorang-sorang, sunyi, sepi. Oh, dia punya feel tu. Allah sahaja yang tahu yang bangun je yang tahu yang tak bangun tak usah sembang apa-apa lah. memang tak rasa ha, jadi cuba-cubalah bangun nak lah, insya Allah. terima kasih Effendi daripada uh, Thailand insya Allah. Rasilah Osman Waalaikumsalam Raja Haniza, Raja Idris Umur Abu Hurairah, Pahang, Jengka uh, Hari ini jiran satu bangunan dan dan lain tingkat positif Covid. Moga dijauhkan saya dan keluarga saya. Jiran tetangga saya dia terjangkit, semoga diberi kesembuhan. Jiran satu bangunan saya di dari Covid. Insya-Allah haji akak. Mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada uh, terkena jangkitan uh, Covid. Ha nah, Sheikh Abdul Karim. Terima kasih banyak yang tulis nama Syekh Abdul Karim, lupa nama dia. Dan terima kasih, terima kasih Kamarul, Farihan, Afnani Lewat masuk only, No problem Ini hidayah Amin <clears throat> Ustaz baca Quran dalam solat Dapat 100 ganjaran Berbanding selainnya 10 pahala kan ha. Ada pandangan yang menyebut begitu Cuma asasnya Allah sebut Satu huruf Sepuluh pahala Itu basic Ha, maybe dalam solat lebih lagi lah kan berganda lagi lah mungkin seratus dan sebagainya tapi basicnya satu huruf sepuluh pahala kita baca alif lam mim tiga huruf alif lam mim maknanya ada tiga puluh pahala itu paling basic orang kata busuk-busuk lah tiga puluh pahala tu tak apa bismillah lagi bismillah ada berapa huruf sembilan belas kan ha, bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Kita dah ada Berapa tu? 190 Campur 30 220 pahala Itu basic Kalau Allah nak lebih Dia bagi lebih ha, Kita pun Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Sarakallahul Azim Cantik Cerah masa depan <laughs> Ustaz dah 220 cukup lah Ustaz Besok sambung lagi ha, Suka tingkau lah kan? Ha, jadi mudah-mudahan Tapi kok mana pun tetap ada pahala Yang saya sebut tadi nombor satu Tengok dapat pahala Quran Nombor dua boleh rojok TikTok Cik rojok TikTok tu Sebab saya baru post pukul Isyak tadi Nombor dua Nombor tiga akan menyusul pagi besok Nombor empat malam besok ha, Barulah Suspense sikit Kan? So TikTok saya Ustaz Bambam. Ah -bam. ha, ataupun Rahim Nasir atau Ustaz Bambam. Bambam -bam. cari dalam tu. Ha? Ada jawapan. Ah, ha. melihat Quran. UTR dah tulis. Uh, baca terjemahan Quran baru tahu apa Allah kata. Kadang-kadang sedih sendiri, rasa marah ke atau Allah pujuk ke, semua boleh rasa. Ah ha, betul. Kan? Maknanya kita tengok terjemahan. Ha, biar kita faham. Kita baca Quran ni biar ada peningkatan. Jangan setiap tahun baca. Ni Ramadan nak masuk ni. Ramadan lagi 84 hari saja ya. Buat-buat tenang. Mana yang belum ganti puasa ganti cepat. Ha, tak lama dah. 2-3 bulan lagi nak Ramadan. Jadi kita baca Quran tu jangan kira nak khatam aja. Tengok makna, biar faham sikit-sikit kan. Biar ada penambahbaikan. Ha itu paling terbaik. Ha UTS dah bagi jawapan siap dah. Ha satu lihat Quran, dua tengok ibu bapa, tiga tengok Kaabah. Ha kan. Saya baru tembak dua aja. Ha yang nombor dua saya tembak lihat Kaabah. Ha tadi saya baru post. Kan yang lihat ibu bapa tu besok insya-Allah. Ha, baik, Uh... Rahani Isa Thank you Ustaz Sama Kak Fatima Terima kasih Ustaz Sama Okey Bila dah terima kasih Terima kasih Maknanya habis dah lah, kan Haa Dah pukul 10 hari ni. Dekat pukul 10 dah So Kesimpulan akhir dia Nombor satu Belajarlah Quran Mengangkat-angkat ke Meniarap ke apa Tak kisahlah Kita belajar Bersungguh Allah akan tolong Dan yang kedua Jangan lupa baca Quran almost kalau boleh every day lah kalau boleh tak boleh buatlah selang-selang based on kemampuan kita lah tak boleh banyak baca sikit tak boleh sikit baca banyak kan ha, yang penting jangan renggang ha, macam acik-acik sebut tadi kan kalau renggang aja lama tak baca confirm merangkak balik itu je jawapan dia itu hukuman dia kan <laughs> <laughs> Allahu Akbar Kak Azian ya Ustaz bila tak baca Quran sehari rasa rindu ha, nampak kan orang, orang dah biasa baca sehari dua tertinggal oh rasa macam ya Allah rasa macam dosa oh. bukan dosa pun rasa macam berdosa ha, sebab dah biasa kan ha, itu terbaik sebenarnya TikTok ustaz sampai lah ni saya tak dapat tengok lah pasal apa tak boleh tengok lah tak ada ikon TikTok <laughs> cari je ustaz bambam -bam. saya rasa dah berpuluh video saya masuk lah kan macam-macam adalah share-share ilmu sikit-sikit kan basic-basic untuk geng-geng TikTok ada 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 manfaat juga ada kesedaran saya tengok kan lepas tu kita pergi komen dekat orang lain pula kan kita doakan kawan-kawan kita bagus juga sebenarnya kan ha, uh, tak apa dah tulis tak ada masalah UTS dah tulis tu kisah cantik tu ha, uh, yang tak ada ibu bapa nak tengok siapa ustaz ha kan cantik soalan Najib Ismail kan dia yang tak ada ibu bapa ni sebenarnya itu dah peluang dia tu dah habis lah sebenarnya ha, cuma ada ulama tambah lagi uh, suami tengok muka isteri Isteri tengok muka suami Pun dapat pahala kak Cuma jangan tengok muka isteri jiran Itu dapat bala nama dia <laughs> kan? Ha, jadi maknanya kalau mak ayah kita dah meninggal, ruang tu dah tak ada dah lah. Peluang pahala melihat, menatap wajah tu dah tak ada. Kecuali kita tengoklah gambar-gambar dia balik, gambar-gambar arwah mak kita. Itu ha, boleh dapat pahala juga. Kan? So apa saya kata dapat pahala juga tengok-tengok gambar pun, ialah kalau kita tengok gambar yang berdosa, kan dapat dosa. Kita tengok gambar perempuan dia dah haurat kan berdosa kan? Ha, so ulama kata bila kita tengok gambar yang baik, gambar ayah kita ke apa dapat pahala sebenarnya tapi kalau tengok real tu lagi besar pahala kan ha, jadi itu jawapan dia insyaAllah ha, acik-acik tak ada akaun tu tak dapat nak menolong kan? tak ada akaun tiktok tak dapat dia nak menolong ha, kan? tapi sebenarnya boleh share benda tu kan boleh share dalam Facebook, boleh share. Tapi saya tak share pun. Saya share dalam Instagram. Instagram saya Rahim Nasir 74 Rahim Nasir 74 kot, dalam tu semua ada TikTok saya semua saya tembak dalam Instagram kan sebab kualiti video dia hampir samalah kalau saya tembak dalam Facebook, kualiti video dia jadi TNT tu saya tak tembak dengan Facebook tu Kak Azian terima kasih banyak Kak Marul Kak Maria Chan uh, Iza Abdul Rahim daripada Kucing kalau tak baca rasa kekurangan kan ha, itulah tu tengok laut pun dapat pahala kan Ustaz ya semua kita tengok benda-benda baik ini semua dapat pahala kan tengok laut kita bayang kebesaran Allah kehebatan Allah kan semua dapat pahala senang Allah nak bagi Tuan Haji Semaidin kena cari isteri baru Ustaz oh, bahaya kan kena cari kalau tak ada isteri kena carilah <laughs> buat peneman bukan nak buat apa pun buat peneman kan ha, dapat pahala juga insyaAllah ha, Instagram pun tak ada Acik-Aci apa yang Acik ada <laughs> semua tak ada kan ha, Facebook je. Facebook ada lah no? acik, -Acik. Ha, balut buku sekolah esok dah nak sekolah ha, tahu tak apa samalah ha, besok si kecil ni pun nak sekolah juga UTS cari sampai 4 Haji oh itu satu cabaran tu daripada UTS kepada Tuan Haji Din, empat suruh dia borong ni oh saya lah risau aku ni biar aku berhenti kuliah sekarang sebelum keluar lagi cabaran-cabaran challenger yang <gulisau> challenger yang lain Tini Rahayu Alhamdulillah Jazakallah khair Ustaz semoga kita sekomah insyaAllah Allah. ok itu saja Ha, terima kasih banyak. Pukul 10 dah. Ada yang nak balik buku sekolah lah macam-macam ni. Nak ayin baju lah apa. So kita jumpa malam besok. insya Allah Jam 9, 10, 9 suku macam tu lah. Tadi pun saya tengok grup dalam grup tele dah kelang kan. Ha, saya terlambat sikit. Paling lewat 9 suku kita akan mulalah Itu paling lewat. Sebab waktu isyak pun dah lewat sangat. Jadi kita anjakkan sikit lah sembilan suku insyaAllah. Sembilan sepuluh ke sembilan suku itu tarikh waktu dia lah. So terima kasih semua. InsyaAllah kita jumpa malam besok dengan izin Allah Subhanahu SWT. Dan jangan lupa siapa yang nak infak boleh infak pada audio kuliah. Cuma link dia tak keluar dekat skrin tu sebab Facebook mengagam tak jumpa pula link dia. Jadi boleh semak dekat Facebook audio kuliah ada nombor akaun semua. Boleh ambil dan tembak duit dalam tu lah. Ha, untuk kerja-kerja dakwah kita. Kan Ustaz-Ustaz pun dah kena PKP ni semua. Setahun dah tak ada kuliah sebenarnya kan. Ha, jadi tak apalah. InsyaAllah ada rezeki Allah Ta'ala bagi pada semua insyaAllah. Terima kasih. Yang baik, yang benar daripada Allah. Yang kurang kelemahan di saya sendiri. Kita tangguhkan majlis. Tasbih kafarah suratul aas. Dan bacaan doa. Subhanakallahumma bihamdika. نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wa salatu wa salamu ala syurafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ja'al jama'ana haza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taja'alillahumma fina syaqiyan wa la mahruman wa la matruda wa sallallahu ala sayyidina muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.